Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Ustaz dan Tuan Dr. Sumida Az-Zikri Wazubdi, Ustaz Jawawi, Ustaz Farhan, Ustaz Aiman. Jadi hari ini Mama celebrate cara gini, doa dan kita nak bagi hadiah ni. Sini. Okey, salah satu untuk ni dia punya piti. Oh, ada piti. Allah. Masya Allah. Piti kipi. Okay, first daripada Tenggida. Gitu. Tu kita gambar, kita gambar. Okey. Tepukan. Nombor dua. Umay. Khalif. Ni Khalif. Okey. Nombor 5.